Labuan, sebuah titik peta yang kelihatan sunyi, tapi menyimpan rahsia tentang kuasa, diplomasi dan wang. Hari ini, ramai yang tahu Labuan sebagai pusat kewangan luar pesisir, tapi tak ramai tahu bagaimana ia bermula dan lebih sedikit yang tahu bahawa Labuan pernah menjadi milik negeri Sabah sebelum diserahkan kepada kerajaan persekutuan. Sebelum nama labuan menjadi sinonim dengan pelabuhan dan offshore banking, pulau ini hanyalah sebahagian kecil dari Kesultanan Brunei, sebuah tanah di muara tempat pelaut berehat dan nelayan berlindung dari monsun. Tapi pada abad ke-19, British melihat sesuatu yang lebih besar daripada sekadar pulau kecil. Bagi mereka, Labuan adalah lokasi strategik di persimpangan antara Borneo Utara, Filipina dan Laut China Selatan, tempat kapal-kapal dagang singgah sebelum menuju ke Hong Kong atau Singapura. Ketika itu, Dunia sedang berubah, Empayar British sedang membina jaringan maritim global dan mereka perlukan tempat untuk kapal berlabuh, mengambil arang batu dan terus berlayar. Pada tahun 1846, Sultan Brunei ketika itu, Sultan Omar Ali Saifuddin II menyerahkan labuan kepada British bukan secara rampasan tetapi melalui tekanan diplomatik. British menjanjikan perlindungan kepada Brunei daripada ancaman lanun dan kuasa asing. Sebagai balasan, mereka mahukan Labuan. British telah menemui simpanan arang batu di Tanjung Kubong, bahagian utara Labuan. Bahan bakar ini sangat penting untuk kapal steam mereka, kapal perang, kapal dagang. Semuanya memerlukan arang batu. Dari situ, Labuan mula berubah wajah. Sebuah pulau kecil yang dahulunya sunyi, kini bergema dengan bunyi besi, steam dan suara manusia dari pelbagai bangsa. British menjadikan Labuan sebagai crown colony dan ia kekal di bawah pentadbiran mereka selama lebih 100 tahun dengan seketika berpindah tangan semasa pendudukan Jepun pada tahun 1942. Selepas Perang Dunia Kedua, Labuan digabungkan dengan Borneo Utara dan akhirnya bersama-sama menjadi sebahagian daripada Malaysia pada tahun 1963. The people of Sabah have similarly erased the past. The story of foreign domination, which the British traders had started way back in 1878, came to an end. When the last British governor of Sabah, Sir William Good, bade goodbye to the people, the past was severe, but not the bonds of friendship between Malaysia and the United Kingdom, as both countries are members of the Commonwealth. Tapi disinilah kisahnya mula bercabang. pada tahun 1984, kerajaan negeri Sabah bersetuju menyerahkan Labuan kepada kerajaan persekutuan. Pengisytiharan rasmi dibuat pada 16 April 1984 oleh Perdana Menteri ketika itu, Tun Dr. Mahathir Mohamad bersama Ketua Menteri Sabah, Datuk Haris Saleh. Rasionalnya, untuk membangunkan Labuan sebagai pusat kewangan antarabangsa dan untuk memajukan wilayah timur Malaysia. Tapi di sebalik bahasa rasmi itu, ramai tertanya-tanya apakah Sabah menerima pampasan yang sepadan Jawapannya, tidak pernah jelas. Tiada rekod terbuka tentang bayaran pampasan rasmi yang setimpal nilai tanah atau hasil ekonomi pulau itu. Sebahagian sumber menyebut hanya komitmen pembangunan, bukan pampasan tunai. Maknanya, Sabah menyerahkan sebahagian wilayahnya kepada kerajaan persekutuan secara simbolik demi pembangunan. Dan sejak itu, Labuan tidak lagi berada di bawah Sabah. Ia menjadi wilayah persekutuan ketiga selepas Kuala Lumpur dan Putrajaya. Tahun 1990-an, Kerajaan Malaysia mewujudkan Labuan Offshore, Financial Service Authority, kini dikenali sebagai Labuan FSA. Tujuannya, menjadikan Labuan Pusat Kewangan Luar Pesisir seperti Cayman Island atau British Virgin Island, Bank Luar Negara, Syarikat Insurans dan Firma Pelaburan mula membuka pejabat di Labuan. Cukai rendah, kerahsiaan tinggi dan status antarabangsa menjadikannya lokasi yang menarik. Tapi di sinilah datangnya dilema. Apabila dunia mula memerhati Beberapa laporan antarabangsa termasuk dari OECD dan Financial Action Task Force menamakan Labuan sebagai kawasan yang berisiko untuk pengubahan wang haram. Bukan kerana niat kerajaan Malaysia, tetapi kerana sifat sistem offshore itu sendiri, sulit dikesan, sukar diaudit dan mudah disalahguna. Pada tahun-tahun kebelakangan ini, beberapa operasi siasatan turut menemui jejak aktiviti syarikat perjudian dalam talian antarabangsa yang menggunakan akaun dan lesen di Labuan untuk memindahkan dana. Namun, pihak berkuasa Malaysia kini memperketat undang-undang dan audit, memastikan labuan tidak jatuh ke dalam imej tax haven penuh. Polis berjaya menghalang aktiviti pengubahan wang haram luar negara yang menggunakan pembangkan luar pesisir labuan. Seorang warga asing yang juga ketua sedikit perjudian dalam talian ditahan dan harta bernilai 300 juta ringgit dibekukan. Menurut polis, suspek merupakan pengendali platform judi dalam talian di luar negara dengan lebih 10,000 pemain judi. Beliau dipercayai bergiat aktif sejak 2012 hingga 2020 dan jumlah perjudian dianggarkan lebih 14 bilion ringgit. Suspek juga telah mengelirukan pihak berkuasa dengan cara memanipulasikan masukkan wang perolehan daripada wang haram daripada luar negara ke dalam sistem ekonomi negara ini melalui perkhidmatan kewangan luar pesisir iaitu kita pakai di labuan ini. Siasatan selanjutnya mendapati sindiket ini telah memperoleh hasil daripada aktiviti haram dengan mengambil komisen dalam wang-wang yang telah dipertaruhkan oleh pemain-pemain judi atas talian. Beberapa akaun bank milik suspek termasuk akaun escrow bernilai lebih 18 juta ringgit dan akaun sistem depositori pusat iaitu saham di luar negara dengan anggaran nilai 281 juta dibekukan. Hasil siasatan mendapati suspek mempunyai beberapa kerayatan dan notis merah dikeluarkan Interpol dari pihak berkuasa negara asalnya. Polis percaya dia cuba mengubah hasil wang komisen judi itu bukan sahaja di Malaysia, malah seluruh dunia. Kini, Labuan berdiri sebagai pulau kecil dengan dua wajah. Satu wajah moden, pejabat-pejabat bank antarabangsa, pelabuhan minyak, universiti dan kapal dagang yang melintas setiap hari. Satu lagi, kampung nelayan, pasar basah dan masyarakat kecil yang masih hidup sederhana seperti dulu ramai yang melihat labuan sebagai kejayaan ekonomi tapi ada juga yang melihatnya sebagai simbol kehilangan wilayah sebuah keputusan politik yang tidak pernah dibincangkan secara terbuka oleh generasi selepasnya uh, if sabah people want the back, they can press upon the federal government federal government fail What can you name any economic progress in Labuan put up by the federal government or wrong? Labuan bukan sekadar tanah yang diserahkan, ia cermin kepada perjalanan Malaysia antara idealisme, pembangunan dan realiti kuasa. Dalam sejarahnya, Labuan pernah menjadi milik Brunei, kemudian British, Jepun, Sabah dan akhirnya kerajaan persekutuan. Setiap tangan yang memilikinya melihat nilai yang berbeza. Bagi British ia sumber arang batu, bagi Sabah pula ia sebahagian tanah air bagi persekutuan. Ia peluang ekonomi global. Tapi bagi rakyat yang tinggal di sana, Labuan hanyalah rumah dan mungkin di situlah nilai sebenar sebuah pulau kecil yang tak pernah berhenti menjadi rebutan kerana di atas tanah sekecil itu terletak makna yang jauh lebih besar daripada sekadar ekonomi.